Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ashak binti Abdul Aziz, nombor matrik 2018118, merupakan pelajar tahun kedua Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Dalam video ini, saya akan mengaitkan sebuah gerai makanan dan minuman dengan konsep campuran pemasaran 7P, iaitu produk, orang, tempat, harga, promosi, proses dan persekitaran fizikal. Gerai makanan dan minuman yang dipilih oleh saya ialah Coconut Shake Chendol atau singkatannya ialah CSC. Ia merupakan sebuah gerai minuman jalanan yang menyediakan minuman berasaskan kelapa. Sebab utama kenapa saya memilih gerai minuman ini adalah kerana pertama kali saya mencuba minumannya, saya sudah jatuh cinta dengan keenakannya. Saya percaya bahawa gerai ini dapat berkembang lebih maju sekiranya ia mengaplikasikan konsep campuran pemasaran 7P yang saya akan kaitkan sebentar lagi. CSC terletak di Batu 8 Jalan Gombak bersebelahan dengan klinik kesihatan dan beroperasi pada setiap hari bermula pada jam 10 pagi hingga 10 malam. Kita beralih kepada campuran pemasaran 7P yang pertama, iaitu produk. Produk yang ditawarkan kepada pelanggan ialah minuman yang berasaskan kelapa yang terdiri daripada air kelapa dan coconut shake pelbagai perisa. Antara perisa-perisa yang ditawarkan ialah original, Milo, Oreo, cendol, jagung, bali, cincau, boba dan coklat. Gabungan kelapa dengan perisa-perisa ini sangat unik kerana ianya jarang ditemui di mana-mana gerai. Selain itu, gerai ini turut menjual lokcin bakar sebagai kudapan yang sesuai disantap bersama-sama air kelapa atau coconut shake. Namun begitu, ketika saya membuat tinjauan di gerai ini, mereka menghentikan jualan lokcin bakar buat sementara waktu ketika bulan Ramadan dan akan beroperasi kembali selepas menyambut Raya Aidilfitri. Selain itu, P yang kedua ialah people atau orang yang menumpukan kepada pelanggan dan pekerja di CSC. Pelanggan CSC terdiri daripada pekerja-pekerja klinik kesihatan berhampiran, pelanggan-pelanggan di gerai makanan dan kedai cuci kereta bersebelahannya, pelajar-pelajar dari sekolah atau universiti berdekatan serta penduduk sekitar. Di samping itu, pekerja-pekerja mereka pula terdiri daripada 3 orang pekerja tetap. P yang ketiga ialah place atau tempat. CSC terletak di kawasan yang strategik berhampiran dengan kawasan tumpuan orang ramai seperti klinik kesihatan, kedai cuci kereta dan kedai makan bersebelahan dengannya. Kawasan itu juga sibuk dengan beberapa aktiviti jual beli di kedai-kedai berdekatan dengannya. Seterusnya, P yang keempat ialah price atau harga. Harga minuman yang ditawarkan dalam lingkungan RM4 hingga RM6 sahaja. Manakala harga lokcin bakar pula ialah RM1 untuk 3 cucuk lokcin. Ianya amat berpatutan dan boleh dikategorikan sebagai murah berbanding gerai-gerai minuman yang lain. Dalam situasi ini, CSC menggunakan konsep harga tambah kos apabila jumlah kos produk mereka yang terdiri daripada kos bahan, kos pekerja dan kos overhead ditambah dengan keuntungan mereka sebanyak 30 hingga 50%. Di samping itu, P yang kelima ialah promosi. CSC mempromosikan produk mereka melalui sosial media seperti Facebook mereka yang bernama Coconut Shake Chendol. Selain itu, mereka turut mengadakan beberapa promosi di hari-hari tertentu seperti aiskrim percuma, boba percuma dan beli dua percuma satu sebagai daya tarikan untuk pelanggan membeli daripada mereka. P yang keenam ialah proses. Daripada pemilihan bahan-bahan itu sendiri, CSC menggunakan kelapa yang segar dan bahan-bahan yang berkualiti tinggi untuk mengekalkan keenakan dan rasa segar serta menjaga kualiti produk mereka. Minuman-minuman ini juga dibungkuskan ke dalam cawan sederhana yang lebih praktikal dan sesuai untuk dibawa dan dipegang ke mana-mana oleh pelanggan. Proses pembuatan minuman dan makanan mereka juga tidak mengambil masa yang lama, kira-kira sekitar 5 minit untuk menyiapkannya. Akhir sekali, P yang ketujuh ialah persekitaran fizikal, merujuk kepada persekitaran CSC yang terletak di tepi jalan di Batu 8 Jalan Gombak. Kawasan tersebut kebiasaannya sibuk dan sentiasa dipenuhi oleh pelbagai orang kerana terdapat banyak kedai berdekatan dengannya. Meskipun terdapat banyak maklum balas positif yang diterima daripada pelanggan, terdapat juga aspek kelemahan yang perlu ditambah baik oleh CSC. Antara cadangan-cadangan penambahbaikan yang perlu dilakukan oleh CSC ialah pertama daripada aspek persekitaran fizikal. Kedudukan CSC sangat strategik, iaitu berada di tengah-tengah kawasan penumpuan seperti bersebelahan kedai makan dan kedai basuh kereta. Namun begitu, kawasan itu tidak menyediakan tempat parking yang luas dan ini telah menyebabkan keadaan di situ semakin sibuk. CSC perlu menyediakan tempat parking yang luas serta tempat duduk untuk pelanggan mudah menikmati produk mereka.
Yang kedua, daripada aspek promosi, CSC kurang mempromosikan produk mereka selain di Facebook. Oleh itu, mereka perlu menggunakan saluran sosial media mereka dengan lebih meluas untuk mempromosikan gerai mereka. Mereka juga boleh bekerjasama dengan syarikat penghantaran makanan seperti Shopee Food, Foodpanda, GrabFood dan lain-lain untuk mengembangkan lagi perniagaan mereka bukan sahaja di sekitar Batu 8, malah di seluruh kawasan Gombak dan berdekatan dengannya. Daripada aspek produk, CSC seharusnya meletakkan label pada pembungkusan produk mereka supaya ianya tampak lebih menarik dan mudah diingati oleh pelanggan setiap kali mereka membeli produk daripada CSC. Daripada aspek proses pula, CSC hanya menggunakan tunai sebagai kaedah pembayaran mereka. Ini menjadi masalah terutamanya kepada pelanggan yang kekurangan wang tunai di tangan. CSC perlu memperbagaikan kaedah pembayaran mereka seperti pembayaran dalam talian iaitu QRP. Selain itu, CSC perlu mengikuti prosedur standard operasi pengendalian makanan yang telah ditetapkan oleh kerajaan untuk pekerja mereka memakai baju atau apron berwarna cerah dan memakai penutup kepala ketika menyediakan makanan atau minuman. Sebelum saya mengakhiri video ini, dengarlah serangkap pantun daripada saya. Corak batik indah dicanting, cantik berseri dijadikan baju. Campuran pemasaran 7P amat penting supaya perniagaan berkembang maju. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.